Alright. Hari ni kita keluar dengan Ritz, Joe and Nami. Nami. Hari ini kena serius sikit, jangan ketinggalan. Laju-laju. But once boleh dapat belajar throttle control, braking, jadi best naik motor.
seronoknya. Okey, tayar dah panas. Kita tunggu karak. Dalam beberapa hari ni belajar karak dengan Turtle Bikers, dengan Acap, dengan Bob, and then dengan Nami, dengan Ritz. Belajar throttle control, cornering, braking. Banyak yang telah dipelajari. And then bila kita reti, makin reti, tayar makin grip. Hazard, hazard. Bila tayar makin grip, kita makin confident. Body kena hidup. Lepas tu braking kena betul. Kalau brake tanpa awal, masuk corner, lemau, tayar tak grip, tak gigit. Mana diorang pergi ni? There they go. Tapi kena beringat sebab tayar split tires, bukan soft compound. Balik patah timur. Jam.
Mati lajunya. Tidak, aku tak nak kalah. Bodoh lah, drop gear lah dia kereta. Slow lagi. Bang ah. Gila ah. Oh. Oh. Now that was cool bro. Right dengan Turtle Bikers. Raya Haji right. Ah.